Salam sejahtera dan salam hormat. Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 7 Jun bersama saya, Bumawin. Baik, saudara, ini perkembangan status COVID-19. Jumlah kes positif COVID-19 Sarawak meningkat kepada 51,171 kes setelah Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN mencatatkan penambahan 600 kes baru positif COVID-19 malam dan 321 atau 53.5% daripada jumlah tersebut dikesan di daerah Kuching, Sibu dan Bintulu. Menurut kenyataan media daripada Sekretariat JPBN, antara daerah-daerah lain yang turut mencatat jumlah kes positif baru yang tinggi semalam adalah daerah Miri 72 kes, Seri Aman 39, Kapit 26, Tatau 26 dan Pahkan 19 kes. Sarawak juga mencatat 4 kes kematian akibat COVID-19 melibatkan 3 orang lelaki warga tempatan berusia 62, 72 dan 61 masing-masing mendapat rawatan di Hospital Kenawit, Sibu dan Miri. Manakala seorang lagi kes kematian melibatkan seorang wanita warga tempatan berusia 72 di Hospital Sarike. JPBN semalam turut melaporkan satu kluster baru di Ulu Sebakong Mukah yang merupakan satu kluster komuniti yang dikesan melibatkan sebuah rumah panjang di kawasan tersebut berpunca daripada aktiviti pengebumian pada 19 hingga 21 Mei. Dalam pada itu, program pemberian vaksin AstraZeneca PPVAZ akan dilakukan di 2 buah pusat iaitu Pusat Konvensyen Kuching Borneo BCCK dan Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri bermula hari ini. Tidak dapat dinafikan petugas barisan hadapan mengalas tanggungjawab berat sejak wabak COVID-19 mula menular. Mereka berdepan risiko yang tinggi dijangkiti wabak itu demi memastikan keselamatan masyarakat. Ikuti laporan penuh wartawan RTM Awang Muhammad Muhibuddin yang menyelami pahit getir kisah para barisan hadapan. Pakai full PPE memang sangat tidak senang. Sangat rindu jumpa keluarga. Exhausted, tired. Saya memang ada rasa mau putus asa. Kawan-kawan, jiran-jiran pun takut. Tengok kita pun dah takut. Bagi petugas Kementerian Kesihatan Malaysia, KKMD Sibu, berhadapan risiko bersemuka dengan pesakit positif COVID-19 sudah menjadi rutin buat mereka. Malah pengobatan ini dianggap satu amanah yang digalas untuk memastikan pesakit kembali sihat seperti sedia kala. Pakai full PPE memang sangat tidak senang sebab once you pakai yang berapa lapis PPE itu memang you akan perpeloh banyak. Okay, and then you akan berada dalam ICU berapa jam, okay? Minimum 6 hingga 8 jam. So dengan PPE itu tidak dapat berkitantas, tidak dapat rehat. So memang itu waktu kerja sangat panjang and then meletihkan. Seramai 2,350 orang kaki tangan KKM Sibu telah dikerahkan bagi mengawal penularan penyakit wabak ini. Mereka sentiasa bersedia secara fizikal mahupun mental setiap masa untuk berdepan sebarang cabaran dan masalah yang berpotensi berlaku. Dek kerana amanah, mereka terpaksa berjauhan dengan keluarga dan mengharungi hari-hari dengan perasaan rindu. Namun ia harus dikedepikan untuk memastikan usaha mengekang wabak ini benar-benar menemui titik noktahnya. January last year, I haven't gone back in more than a year, and it's been like that lah. I mean, memang sangat rindu mau jumpa keluarga. I haven't seen them in more than a year. It's been very difficult. Saya tahu mereka telah lelah kerja and you know exhausted, tired, banyak sacrifice yang mereka telah jalankan di mana ada yang tak balik raya, tak balik gawai, tak jumpa anak, tak jumpa bini, tak jumpa mak bapa. Lebih menyayat hati apabila petugas barisan harapan ini merupakan pasangan suami isteri yang terpaksa berkorban dengan berjauhan dari anak-anak kerana kekangan masa tugasan dan khuatir insan tersayang terdedah
kepada jangkitan kerana mereka adalah golongan yang berisiko tinggi dijangkiti. Penat, perkataan dan rasa itu mungkin kerap bermain di fikiran dan dirasai oleh mereka. Namun, pejuang ini terus menggagahi langkah mereka berjuang habis-habisan melawan pandemik ini. Ada beberapa kali pun memang rasa sangat stres, especially a few times bila kes sangat tinggi mendadak. Saya memang ada rasa memang putus asa dan kita tidak dapat handle sudah. Tapi nasib baik kita bertabah dan berjaya mengharungi dugaan itulah. Dan harap-harap untuk dugaan-dugaan yang seterusnya pun kita boleh terus dan boleh terus berkhidmat kepada orang di sini. Cabaran demi cabaran terus menduga mereka. Sudah penat bertarung melawan pandemik ini, mereka juga terpaksa berdepan stigma daripada segelintir masyarakat disebabkan tugas mereka yang terdedah dengan penyakit berbahaya ini. Yang sedihnya kami sini pun dah di stigmatize lah. Kawan-kawan, jiran-jiran pun takut. Tengok kita pun dah takut. Sebab itulah kita sedih. Kawan-kawan rapat kita pun dah dengar kita kerja di sini, dia pun dah tak apa-apa nak rapat lagi. Walaupun pahit untuk ditelan, inilah realiti sebenar yang terpaksa dilalui oleh petugas Barisan Harapan kita. Pengorbanan yang cukup besar telah mereka lakukan demi memastikan keselamatan dan kesihatan masyarakat terus dijaga walaupun berhadapan dengan risiko. Sebagai masyarakat yang prihatin, kita hendaklah membantu para petugas Barisan Harapan kita ini dengan mematuhi segala SOP yang telah dilaksanakan. Oleh itu, jika kita patuh dan tidak alpa, kita mampu menamatkan krisis pandemik COVID-19 dari terus memenangi peperangan yang sukar dilihat dengan mata kasar kita ini. Awang Mohamad Muhyiddin, Berita RTM. Baik, penduduk khasnya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Asal Jaya dinasihatkan untuk tidak berasa ragu-ragu mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Menteri Belia dan Sukan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, sebaliknya mereka harus yakin dengan keberkesanan vaksin berkenaan dalam mencegah pandemik tersebut. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Asal Jaya menambah, kesediaan rakyat mendapatkan vaksin berkenaan juga penting bagi memastikan Sarawak dapat mencapai sasaran sekurang-kurangnya 70% rakyat divaksin menjelang Ogos ini. Selain itu, katanya melalui program pemvaksinan yang dilaksanakan di beberapa negara seperti United Kingdom, membuktikan vaksin tersebut membantu meningkatkan imuniti terhadap wabak tersebut dengan rekod sifar kematian di United Kingdom baru-baru ini. Dato' Abdul Karim menyatakan demikian pada simbolik penyampaian bantuan lebih 2,000 pek bakul makanan kepada ketua isi rumah dari 19 buah kampung di bawah dun berkenaan di Kampung Sampun Tebun, Asal Jaya semalam. Dalam pada itu, beliau menegaskan inisiatif Kerajaan Negeri melaksanakan pemotongan gaji ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Sarawak dan ahli Dewan Undangan Negeri dari Gabungan Parti Sarawak bagi tujuan disalurkan kepada Tabung Bencana Sarawak, menunjukkan komitmen berterusan Kerajaan Negeri dalam usaha membantu rakyat yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Kerjasama penduduk setempat khususnya di kawasan Sungai Pelan Bintulu amat diperlukan bagi usaha kerajaan memerangi penularan wabak COVID-19. Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Sri Tiong King Sing berkata demikian ekoran insiden kekecohan yang tercetus di kawasan itu semalam. Saya meminta semua rakyat jangan ada pemimpin dalam sana kepala nak jadi ketua mogok nak keluar. Menurut beliau, situasi tegang itu tercetus ekoran pelanjutan tempoh perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di kawasan Sungai Pelan Bintulu. Bercakap dalam sidang media, tempoh PKPD di kawasan terbabit terpaksa dilanjutkan berikutan terdapat lebih 1,000 sampel ujian calitan RT-PCR penduduk setempat masih belum selesai dan terpaksa menunggu keputusan tersebut.
Semua pengusaha perniagaan di negeri ini layak memohon pakej bantuan kewangan yang ditawarkan oleh Kerajaan Persekutuan bernilai RM40 bilion di bawah Program Strategik Memperkasa Rakyat dan Ekonomi Pemerkasa Tambahan. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, bantuan terbabit bagi membantu mengurangkan beberapa impak ekonomi daripada penutupan 2 minggu di seluruh negara bermula 1 Jun lepas. Beliau menerusi satu kenyataan media memberitahu selain bantuan RM1.4 bilion yang diperuntukkan oleh kerajaan negeri, para usahawan juga layak memohon bantuan kewangan yang ditawarkan oleh Kerajaan Persekutuan termasuk program subsidi upah. Ujarnya perkara tersebut berikutan pihaknya telah menerima banyak pertanyaan daripada orang ramai yang meminta penjelasan sama ada mereka dapat memohon pemerkasa tambahan berikutan beberapa insiden berlaku yang menyebabkan kekeliruan pengusaha perniagaan di Sarawak yang tidak dapat memohon permai subsidi 2.0 semasa Perintah Kawalan Pergerakan Kedua di seluruh negara yang lepas. Kesatuan Guru Bumiputera Sarawak KGBS menyokong dan menyambut baik keputusan Kementerian Pelajaran Malaysia KPM melanjutkan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR untuk tempoh sehingga Julai. Pemangku Presiden KGBS Azuddin Mantrang memberitahu keputusan dibuat berdasarkan faktor peningkatan kes COVID-19 di seluruh negara selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Beliau yakin KPM mengambil keputusan tersebut setelah mengambil kira faktor kesihatan dan keselamatan, bukan sahaja pelajar bahkan seluruh warga pendidik. Jelasnya faktor kesihatan dan keselamatan perlu diutamakan biarpun pendidikan juga amat penting. Jadi ia merupakan langkah yang sesuai untuk mereka meneruskan pembelajaran secara PDPR kerana ia bukan benda baru bagi masyarakat di Malaysia selepas pandemik melanda negara. Baik, akhir sekali, Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kemajuan Pekan Long Lama menerima sumbangan 2 unit mesin vacuum daripada Agensi Pembangunan Tanah Tinggi yang akan digunakan untuk operasi sanitasi selepas program pemvaksinan selesai diadakan di Dewan Serbaguna SJKC KT. Pegawai Daerah Telang Usan Baru Tai berkata kemudahan tersebut akan dapat mempercepat operasi sanitasi di dewan itu yang kerap digunakan sebagai pusat pemberian vaksin PPK bagi Daerah Telang Usan. Selain itu, sumbangan ini akan dapat mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja luar yang mengendalikan operasi sanitasi dewan. Baru Tai berkata demikian kepada pemberita semasa majlis penyerahan sumbangan yang diadakan di PPK Daerah Telang Usan. Penyerahan turut disaksikan oleh Ahli Parlimen Baram An Yi Ngau dan Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan Dennis Ngau. Sekian berita pagi Sarawak, saya Bumawin, sehingga berjumpa lagi. Salam hormat. We'll be right back.